English 4. Unit 4. When's your birthday? 1. May. 2. May. 3. 28th. 4. 31st. 5. Let's. 6. 5th. 7. 20th. 8. Cake. 9. Invitation. 10. Have. 11. Pen friend. 12. 30th. 13. November. 14. June. 15. About. 16. 11th. 17. Nice. 18. Happy. 19. Soon. 20. Play. 21. What is the date today? 22. From. 23. Address. 24. Your. 25. 27th. 26. 15th. 27. 18th. 28. February. 29. 14th. 30. 21st. 31. Start. 32. Where? 33. 17th. 34. Sing. 35. 19th. 36. 26th. 37. Together. 38. 4th. 39. August. 40. Second. 41. Card. 42. 6th. 43. March. 44. What? 45. 12th. 46. September. 47. Birthday card. 48. Time. 49. Birthday present. 50. 22nd. 51. Invitation card. 52. June. 53. 8th. 54. July. 55. Write. 56. Tell. 57. April. 58. On. 59. 7. 60. 2. 61. December. 62. Her. 63. Write to. 64. It's time. 65. Of. 66. Happy birthday. 67. 25th. 68. What about you? 69. Me. 70. 10th. 71. Friend. 72. January. 73. Today. 74. 29th. 75. Present. 76. Remember. 77. 3rd. 78. Birthday. 79. What a nice cake. 80. 1st. 81. There. 82. 9th. 83. 16th. 84. October. 85. 23rd. 86. How are you? 87. Date. 88. When? 89. 24th. 90. His. 91. Fine. 92. 13th.